Oh, that is double boy. Mana? Kalau bela lagi no. Si jangan ni. Kira bela. Terus cok. Gimana? Wah, jadi bro ni cuma mati. Hey. Aku bolu lah. Say. Nasi nala. Corner. Ya tu je minat nak kita kembali. Wajang, wajah nanti kini, nanti kini baki kuat lagi semua. So good itu top. Let's say ni, say jom. Jadi dia bawa dua. Hello. Kau tak onya apa nak apa? Really? Mana tak boleh hua, Yeah.
我记了可以啊。土里。那切的那个，那都，你看你包的呢？那个包的，他把那切的，放包放包，那地切的放包。哎，谁了？谁了？Okay.切土，哇！
Qua cái má nó thân rồi. Ok, the half đi. Vậy. Nó. Ai muốn tao đi qua đi chơi số cái này. Ok. Khi kết cái sao đi vậy? 1-1. Ơ chị thu chị. Kodaki! You can keep your eye, you can keep your Satu sa? Clear. Eh, dua apa? Wei, dua lelak apa kuah? Thank you.
Olé, tukur-tukur.